Okay, so guys, Spider-Man Far From Home sekarang dah masuk ke minggu ketiga tayangan dia dekat program. And sekarang dia tengah pada 800 juta worldwide sale. Gila tak gila, memang banyak ah. So hari tu aku dah buat spoiler on the spot lepas pada aku tengok cerita tu. And adalah beberapa part dalam cerita tu yang aku dah explain. So kali ni aku nak cerita lebih mendalam pasal cerita Spider-Man Far From Home ni. So kalau korang ingat dalam cerita Spider-Man Homecoming dulu tahun 2017 tu, is it 2017 ke 2016? Aku tak apa sure. Dalam cerita tu dia punya intro sama dengan cerita Spider-Man Far From Home kali ni. New York, Queens. It's a rough borough, but hey, it's home. Who you talking to? No one? A homemade video by the student of Midtown High yang buat video in memoriam of the fallen heroes dalam insiden Endgame. Dalam intro ni juga Midtown High School News yang dibawakan oleh Jason and Betty menjelaskan bahawa diorang ni adalah dah 8 bulan lepas pada kejadian Endgame. Satu benda yang aku nampak ramai orang keliru adalah antara the snap and the blip. Sebab dalam cerita Spider-Man Far From Home ni banyak kali lah dia sebut the blip, the blip, the blip, the blip, bukan the snap lah. So basically the snap tu adalah bila benda ni je lah, dia satu perbuatan yang akan buat half of the universe to gone lah kan. Actually dia ikut apa yang pemakai tu niatkan lah. The first snap, which is Thanos snap, yang first tu 50% world population, universe population is gone. And 5 years later Hulk pula dia buat snap, all the people yang dah gone tu kembali. Last one is snap by the Iron Man, which is dia hancurkan geng-geng Thanos. So orang-orang yang telah hilang dalam tempoh 5 tahun tu yang kena dusted dengan snap Thanos tu and come back sebab Hulk snap balik tu dipanggil blip. Kira macam Thanos snap 50% blip, 50% okay, tak ada apa-apa. Macam tu. So basically cerita Spider-Man Far From Home ni dia menceritakan kehidupan Peter Parker lepas pada insiden Endgame yang mana meragut nyawa mentor dia, father figure dia, iaitu Tony Stark. Macam mana dia nak move on and step up into the superhero gig. Dia bukan lama pun dalam Avengers. Masa dia start masuk dulu time Civil War, Tony panggil dia untuk pergi ke Jerman lawan Captain America. Dan Tony bagi dia suit, kira macam that internship bla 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 tu. Itu pun dia buat kejap je. Tu pun bukanlah macam action besar-besar, dia just buat action yang kecil-kecil je. Kira macam budak intern dalam Avengers lah kan. And then after Endgame, tiba-tiba the world expect him to replace Tony Stark, which is a big shoes to fill in. You gonna be the next Iron Man now? So bagi aku apa yang best pasal cerita Spider-Man Far From Home ni adalah pace dia laju. Kita tak rasa lama pun 2 jam 7 minit tu berlalu. Lepas satu-satu benda jadi. Awal-awal kita nampak lah Peter dah plan nak buat itu ini masa dia dapat vacation dengan geng-geng budak sekolah dia. And dia bagi tahu juga dekat makcik dia and May yang dia nak rehat, dia perlukan vacation ni sebab dia letih. Tapi apa sebenarnya yang terjadi adalah what he not expected to be. Well, dia menti kepada Iron Man kot. Things are not going to be easy. You're in a relationship with me, everything will never be okay. And whatever happened this time, there's no Iron Man to save him or to back up him. Memang lagi stress lah budak tu kan. And then out of nowhere tiba-tiba Quentin Beck muncul and kejap tu dia orang dah jadi member. Share benda tu, share benda ni, share problem. Saving the world requires sacrifice. Sometimes people die. And apa yang Peter tak tahu is that Beck ada sejarah silam yang buruk dengan Iron Man, dengan Tony Stark tu sendiri. Which is dia ni adalah trickster and pakar illusion. Sampai kan dalam trailer Spider-Man Far From Home and dalam all the interview before cerita tu premiere, kita semua nampak yang Quentin Beck, the Mysterio, is a good guy. Dia team up dengan Spider-Man apa semua. Gila power dia punya trick babe. Dia buat dah macam on and off screen, dia trick kita orang semua. Spider-Man Far From Home juga kali ni lebih banyak menceritakan pasal MJ and Peter Parker punya relationship lah. Kalau dulu kita tengok dalam Homecoming, MJ ni kita nampak sebagai watak tambahan dia. Dia punya role dia kecil je sikit je kan. Kalau korang tengok betul-betul cerita Homecoming dulu, adalah beberapa kali MJ ni duk perhati je dekat Peter ni, perhati pelik. Aku pun tak tahu kenapa kan. You guys are losers. He already quit marching band and robotics lab. I'm not obsessed with him, I'm just very observant. But
dalam kepala kita mesti fikir macam ada something budak ni, mesti ada benda ni kan. So dalam movie kali ni, that something yang kita rasa tu dah mula ditunjukkan dan ditonjolkan antara Peter dengan MJ. The meantime, kita juga boleh nampak macam mana orang society move on daripada Endgame. So macam mana dia orang blend in balik dengan kehidupan dia orang. Ada ditunjukkan masa dalam scene Aunt May and Peter Parker dekat homeless charity yang dia orang buat. So sekarang kita go deep into character by character pula. Tom Holland, which is come back as the Peter Parker, is a great character. Dia punya development daripada cerita Civil War tahun 2016 ke sekarang 2019 dalam Spider-Man Far From Home, kita memang boleh nampak dengan jelas lah dia punya development arc tu. Yang mana dalam Civil War dia explain dekat Tony Stark masa first time Tony Stark jumpa dia dekat apartment dia. When you can do the things that I can, but you don't. And then the bad things happen. They happen because of you. Dia bagi tahu yang dia dapat power ni and then dia kena gunakan benda tu untuk buat baik. Kalau dia tak guna power dia yang dia dapat untuk buat baik, and then dia akan rasa bersalah. Dalam cerita Spider-Man Homecoming pula, dia beria-ria nak tunjukkan yang dia dah ready untuk jadi part of Avengers. Come on, man, I don't need training wheels. Sick of him treating me like a kid all the time. It's not cool. But you are a kid. Yeah, a kid who can stop a bus with his bare hands. And now dalam Spider-Man Far From Home, dia pula yang teragak-agak untuk step up into the superhero gig yang dunia harapkan dia untuk jadilah. Stark made you an Avenger. The world needs people like you. You going to step up or not? Lagi-lagi sekarang dia pula tengah macam crush dekat MJ ni, and dia tak nak untuk step up into that tanggungjawab yang berat tu. Dia nak relax dengan member dia, dia nak bercuti, and dia nak luahkan perasaan dia dekat MJ tu. And then masa tu lah Quentin Beck datang, guy with a bad history with Tony Stark, and dia claim buff tu adalah teknologi dia. Dia yang design benda buff dalam Civil War dulu. Binarily augmented retroframing, or BARF. God, I gotta work on that acronym. Masa first dia keluar, dia struggle dengan Hydro Man, dia kalahkan elemental water tu, and then people mula panggil dia hero. Kira Quentin Beck ni sebenarnya dia ada dendam dengan Iron Man, dia ada dendam dengan Tony Stark, so that dia kumpul orang-orang yang berdendam dengan Tony Stark ni, and dia jadikan satu team. Which is antara orang-orang yang dalam team dia tu adalah William, yang mana kita tengok dalam cerita Iron Man 1 dulu. Tony Stark was able to build this in a cave with a box of scraps. Yang aku percaya sekarang dia watak dia adalah weapon and drone specialist lah kot. Lepas tu kita ada Guterman, which is a story writer, buat background elemental tu apa semua. And then kita ada Victoria, the one who in charge untuk buat fake electromagnetic pulse untuk kelirukan tim Nick Fury. And finally last kali yang dia sebut lah adalah Janice, iaitu costume designer dia. So Beck ni adalah cuma seorang manusia yang biasa, dia tak ada superpower pun, dia just tahu main dengan illusion and main dengan trick. Kalau korang perhati elok-elok masa dia terbang ke apa semua tu, itu semua adalah illusion. And aku perasan masa dia terbang apa semua tu, dia pergi dekat Peter Parker and talk about superhero apa benda tu kan. Dia tak buat sentuhan apa-apa pun untuk elakkan Peter Parker realise yang sebenarnya benda tu adalah hologram punya projection je. Dia tak ada kat situ sebenarnya. So kira memang betul-betul power lah dia punya trick and illusion tu. Sebab masa dia fight dengan elemental dekat Ferris wheel tu, and then dia lepas dia letupkan fire elemental tu, dia jatuh dekat tanah, and Peter Parker ambil tangan dia kan. Dekat situ dia dah tukar antara projection hologram dengan diri dia sendiri. Jadi berbalik kepada Peter Parker yang noob ni, dia memang relief gila, lega gila bila dia dapat tahu ada superhero lain yang datang bantu dia, which is the Mysterio, the Quentin Beck tu. So dia dapatlah relax, dia dapat enjoy vacation dia at least sampai dia settlekan dia punya plan tu dengan MJ. But no. Why? Sebab Nick Fury dah hijack dia orang punya vacation. So bila first time Peter Parker jumpa dengan Nick Fury ada bagi dia something yang ditinggalkan oleh mentor dia, iaitu Iron Man. Nick Fury ada bagi tahu dekat Peter Parker something, ayat yang famous dalam Spider-Verse ni, with a great responsibility comes a great power. Terbalik. With a great power comes a great responsibility. Cuma dia tukar ayat tu dalam phrase yang lain. Bagi aku part tu lawak lah, sebab dia macam dia ingat kita tak perasan lah dia bagi tahu ayat tu kan, tapi yes, aku perasan. That man is playing Galaga. Thought we wouldn't notice, but we did. So benda yang ditinggalkan oleh Tony Stark kepada Peter Parker ni adalah satu spek yang dia pakai masa dalam Infinity War. And masa dalam cerita Infinity War tu, AI dalam spek tu adalah, kalau tak silap aku, Friday. Friday, what am I looking at? Not sure, I'm working on this. Dalam cerita Spider-Man Far From Home ni, apa nama spek tu adalah Edis. Awal-awal cerita kita dah macam dengar benda buff tu kan. And then now dia letak nama spek teknologi dia sendiri tu adalah Edis.
yang bermaksud even that I am the hero. Like dia memang dah tahu dia nak mati and dia still buat lawak lagi. And scene tu juga buat aku teringat dekat cerita Iron Man 2 masa dia explore new element untuk arc reactor dia tu, which is something yang ditinggalkan oleh ayah dia Howard Stark untuk dia explore, untuk dia buat balik benda-benda tu. And then bila dia dapat jumpa elemen tu, Dead for almost 20 years. Still taking me to school. so dalam cerita Spider-Man Far From Home ni, Tony Stark tu personally pilih Peter Parker untuk jadi the next Tony Stark. Sebab dalam bekas spek yang dia tinggalkan untuk Peter tu, ada tertulis kat situ, for the next Tony Stark, I believe you. Stark chose you. He made you an Avenger. Tapi salah seorang daripada dalam team Back ni, dia dapat tahu yang spek tu akan diberi kepada Peter Parker. Orang yang tahu tu adalah, tak silap aku, Janice. So all of the illusion, the tricks and the words daripada mulut Back kepada Parker adalah hanya untuk hasut Peter Parker bagi Edith tu dekat Back voluntarily. Dia tak nak nampak dia jahat dengan memaksa Peter bagi benda tu dekat dia. And then ada masa dia lepak dekat bar dengan Back tu, tiba-tiba ada makcik tu tegur Peter Parker, kata ada spek dia kat bawah. Is this yours? Kan, punya power, dia punya trick tu untuk tukar topik Peter Parker daripada dia sembang apa yang sebelum tu kepada topik Edith. Which is time tu aku memang bengang gila lah. Confirm ada something lah ni kan. Tiba-tiba makcik tu boleh pula jumpa spek tu dekat bawah. Takkan dia Peter letak kat bawah tu kan. Masa tu lah aku memang macam disappointed dengan Peter Parker, sebab dia tak percaya dengan diri dia sendiri. In which Iron Man sendiri, Tony Stark sendiri percaya dekat dia. Do you know that I was the only one who believed in you? Everyone else said I was crazy to recruit a 14-year-old kid. I'm 15. No, this is where you zip it! Okay, satu yang aku pelik dengan Edith ni, masa dia accept Back as pemakai dia, mula-mula dia run facial recognition dekat Peter Parker. And then confirm lah masa Back tu pakai, dia mesti akan run facial recognition sekali lagi kan. But takkan dia takkan jumpa satu pun trace yang bawa Quentin Beck itu as a former worker dekat Stark Industries. Takkan dia tak jumpa trace apa-apa pun. And then the greatest illusion fight scene yang berlaku antara Night Monkey and Mysterio dekat Europol tu. Dan yang tu memang power gila. Yang tu memang puas hati gila tengok yang tu. It was beautiful, it was very magical. Kita boleh tengok Spidey lawan Spidey dalam snowball dengan ada Avengers Tower, ada Empire Tower. Dan kita tengok juga zombie version of Iron Man. Nice tu, dia punya scene tu, dia punya cinematic kat situ tu dengan asas-asas semua. Dia punya illusion tu memang terbaik lah. Aku actually masa first dia sampai dekat Berlin train station tu, aku dah shock something dah. Sebab Peter Parker tak contact pun Nick Fury, but tiba-tiba Nick Fury datang jemput dia, pick up dia. And then dia punya illusion tu ada illusion dalam illusion lagi. Masa Nick Fury tembak Mysterio, aku ingatkan benda tu dah settle. Rupanya dia still dalam illusion Mysterio lagi. Sampaikan masa dia kena langgar dengan kereta api tu, aku still macam confused. Ni real ke? Ni betul? Sebab masa dia sampai dekat Holland tu, which is Tom Holland, orang kat situ macam baik gila. Aku macam pelik, apa hal dia orang dia baik sangat kan? Maybe orang Holland memang baik-baik macam tu. Maybe, I don't know. And then we got to the most emotional part of the movie, which is part Peter and Happy. Honestly, masa Peter tengah terhincur-hincur dekat Tulip Garden tu kan, and then dia tanya Happy, are you real or not? And then dia tanya confirmation daripada Happy, nak tahu dia betul ke tidak. And then dia hug Happy. Masa tu serius, aku dah sebab lah. Aku dah macam kan, macam tu lah. Dia macam, it's the greatest moment, you know. Kau nampak Peter tengah breakdown gila babi. Dan masa Peter Parker tengah luahkan perasaan dia, dia tengah geram dengan diri dia sendiri. Sebab dia rosakkan benda tu, dia rosakkan ini, dia bagi Edith dekat back up semua tu. Spider-Man tu sendiri, the superhero is crying. Kau mesti rasa macam sebab gila. Sebab dia macam, kau rasa lah, rasa keperitan benda tu. Everywhere I go, I see his face. I just really miss him. Yeah, I miss him too. And then the conversation between Happy and Peter, yang Happy explain Iron Man tu, Tony Stark tu macam mana, kawan dia apa semua kan. Benda-benda tu memang emotional gila babi. And then tambah pula perisa dengan scene-scene yang flashback ke Iron Man first tu. Dia macam kau memang tengah tak boleh nak move on lagi dengan Endgame, dengan kematian Iron Man tu. And then dia buat watak Spider-Man tu macam Iron Man dalam first Iron Man tu sendiri. Tambah pula dengan Happy pergi pasang lagu AC/DC dalam first Iron Man, the first scene tu pula kan. Rasa macam memang betul-betul Iron Man, Tony Stark sendiri kat situ. Dan Happy pandang dia dengan wajah yang proud. Told you he's a good kid.
bagi aku benda tu memang emotional gila babi. And then kita move on ke part last fight scene, which is the Peter tingles. Tapi before tu aku nak mention juga something yang worth mentioning, iaitu part Peter Parker looks like a cat with shield and Mjolnir. Masa tu Peter dah kehabisan dia punya spider web, which is aku pelik, dia baru guna kejap. Tu suit baru kot, takkan dah habis. But then he improvised from the broken drone yang jatuh dekat bawah. Dia buat tutak-tutak, dia dah jadi macam The Mechanic dalam cerita Iron Man 3. The result is that dia pegang drone tu sebelah tangan, dan dia pegang shield like a signboard daripada jambatan tu sebelah tangan. Dia memang sebiji nampak macam Captain America dalam cerita Endgame ni. But serius, dalam last scene yang guna Peter tinggal tu, yang tu memang rasa macam wow gila. Sebab dia tutup mata and then dia lawan drone-drone tu semua guna Peter tinggal sih. Before ni dia just tak tahu dia punya power tu boleh sampai ke situ. And now dia fully utilize his power, and it was so great to see that. And that's is the main plot of the Spider-Man Far From Home lah aku rasa, which is 2 jam 7 minit, rasa kejap je. Apart from that, MJ is a great character. Aku memang suka MJ daripada first movie, which is Homecoming. Lagi aku suka dengan, walaupun dia keluar kejap-kejap dalam Homecoming tu, but dia punya attraction tu ada. Dan dalam Spider-Man Far From Home, kita dapat tengok dia punya relationship grow between dia dengan Peter Parker. Dan part confession dekat bridge tu memang yang tu lawak gila, yang tu comel gila aku rasa. Peter kata dia bukan Spider-Man, dan then tiba-tiba dia kata, yes, I am Spider-Man. And then MJ kata, really? I was just like 67% sure. Yang tu part tu memang lawak, even though dia baru je realise yang dia buat mistake besar. And then Ned memang lawak gila. Dia punya lawak tu memang padu lah, daripada cerita Homecoming ke cerita Infinity War, walaupun keluar satu saat je. And then to now Spider-Man Far From Home, dia memang jadi lawak-lawak dia tu memang padu. Kalau kau ingat masa awal cerita tu, Ned duk bagi tahu dekat Peter yang dia ada plan dia untuk jadi the American Bachelor at Europe. Dan tiba-tiba masa night flight, Ned sendiri yang kena duduk dengan Betty. Tu dia orang couple dua tu. And then the next character is Happy, which slowly become the uncle figure for Peter Parker. Just aku dah mula macam, dia daripada dulu lagi, daripada first Iron Man, dia jadi pembantu kepada Iron Man. Dia sentiasa ada lah dengan Iron Man tu. And then now dia jadi penjaga kepada the next Iron Man, which is Peter Parker, the Spider-Man. And dia juga lawak. Kau boleh tengok masa dia tengah spend masa dengan FOS, which is the Friends of Spider-Man. Masa tu ada siapa lah, Betty, Ned, MJ and Flash, yang dia orang tengah confess dalam vault, yang dia orang tengah defend themselves. Dan tiba-tiba dia keluar kata, I'm in love with the Spider-Man aunt. It's like, what? Bodoh gila. We sharing, right? Lol. And then the one character yang worth mentioning, yang aku rasa ada macam something pelik dengan dia, adalah Flash Thompson. I don't know why, tapi aku rasa macam Flash Thompson ni akan ada satu watak yang akan jadi lebih besar dalam the next installment of Spider-Man. Flash Thompson ni dia macam, dia idolize Spider-Man. Dia suka Spider-Man, tapi dia tak suka Peter Parker. Dia bully Peter Parker. And masa first Peter Parker pakai Edith dalam bas sekolah dia tu, dalam trip dia nak pergi Prague tu, dia ada baca, aku tak tahu dia baca ke tak, but Edith ada tunjuk message dalam phone Flash, yang Flash tanya mak dia, haven't heard from you or fathers in days. And then masa last scene, masa dia dah sampai dekat US, semua tengah jumpa family masing-masing. And then we see Flash Thompson jalan kat situ, and then jumpa dengan macam pembantu family dia, which is Geralt, tak silap aku. Dia tanya, Geralt, mak tak dapat datang ke? And then Geralt tu just kena kepala, and then dia macam muka dia terus tukar jadi macam disappointed. So bagi aku rasa macam scene macam tu yang dia tunjuk dalam filem, confirm dia akan ada something untuk the next film. Takkan dia saja-saja nak tunjuk je. And now we go to the credit scenes. Dalam credit scene kali ni kita dapat balik kepada the first Spider-Man movie by Sam Raimi, which is kita dapat tengok J. Jonah Jameson. Kalau korang memang perhati Spider-Man before ni, memang watak J. Jonah Jameson tu memang power gila. Memang it's not like dia powerful ke apa, but dia punya watak tu ada impact kepada cerita tu. Then we see him again, J. Jonah Jameson, playing by the same actor again, which is J.K. Simmons. So aku memang macam, wow, gila lah. How come cerita lain, cerita version lain, but dia orang ambil watak yang sama dalam cerita tu, karakter yang sama, J. Jonah Jameson, and pakai actor yang sama, which is J.K. Simmons. But itu satu
Satu lagi adalah berita tu sendiri. Aku like macam Peter Parker baru nak enjoy hidup dia dalam 2 saat 3 saat kan. Dia just baru habis daripada lawan dengan Elemental, dia baru habis lawan dengan Mysterio tu sendiri, and then dia baru jumpa dengan GF dia, which is MJ. Maaf, kat situ, kat the biggest billboard yang ada kat situ, keluar berita pasal dia. Memang lagi ternanti-nantilah kita ni kan untuk cerita The Next Spider-Man ni. Dari scene Quentin Beck dekat bridge tu, masa tu kita tanya Iris, is all this real kan? Adakah semua real? But then Iris kata all illusion are down. Tapi tak ada confirmation of Mysterio tu dah mati ke tidak. Which is aku tak rasa watak villain yang besar macam tu, which is Mysterio tu, akan mati macam tu je. And finally for the grandest twist of all century, Maria Hill and Nick Fury yang ada sepanjang cerita dalam Spider-Man Far From Home tu adalah Skrull, which is Talos and wife dia. Seriously sepanjang cerita tu aku dah macam confused gila dengan twist yang dibuat oleh Mysterio. Dan last sekali keluar pula lagi satu twist yang buatkan aku macam terfikir balik sepanjang cerita tu, the whole story. Part mana yang aku tertinggal? Apa ni? So dalam cerita Spider-Man Far From Home ni adalah 1-2 part yang aku macam confused dengan Nick Fury ni. Aku rasa macam ada something off dengan Nick Fury ni. First is masa dia percaya dekat Quentin Beck tu. Like dia ni orang yang paling susah untuk percaya orang lain. Takkanlah dia sesenang je nak percaya orang daripada outer space. Lagi-lagi dia dah jumpa dengan Loki dalam first Avengers. And then satu yang macam pelik sikit adalah masa dia perkenalkan Quentin Beck dekat Peter Parker, yang dia bagi tahu he is from us, just not yours. You see, dia sebut yours, bukan ours. Sedangkan Nick Fury adalah from Earth. Species, human male. Dan kalau korang perasan dalam trailer Spider-Man Far From Home ni, dia sebut ours. Beck is from Earth, just not ours. But dalam cerita dia tukar kepada yours. Ada satu yang kacau kepala otak aku adalah macam mana Nick Fury boleh faham coded message yang dihantar oleh Happy. Sebab kalau Nick Fury tu bukan Nick Fury tapi adalah Talos, macam mana Nick boleh faham benda tu? Aku dah tengok cerita ni 2 kali, and kali kedua aku memang cuba fokus gila dekat scene yang dia bagi coded message tu, but then aku tak faham apa yang bagi tahu. Aku tak dapat tangkap. Korang ada dapat tangkap, korang bagi tahu aku. Boleh reply kat bawah. This is the next phase. Phase 4 of Marvel Cinematic Universe, di mana kita boleh tengok Nick Fury yang sebenar tengah duduk dalam some sort of intergalactic space station. And kalau korang perasan yang masa end credit scene tu, ada satu kira reference kepada Agent of S.H.I.E.L.D., which is a magical place. Kalau korang tahu, korang tahu. And kalau korang ingat dalam cerita The First Iron Man, the end credit, kita boleh tengok Nick Fury. I am Iron Man. You think you're the only superhero in the world? Mr. Stark, you become part of a bigger universe. You just don't know it yet. Who the hell are you? Nick Fury. And now we're here in the last chapter of the Phase 3, moving on to the Phase 4 of Marvel Cinematic Universe. So the biggest question is, adakah Spider-Man akan mengisi kekosongan Tony Stark as Iron Man and also as the leader of the Avengers? Sekarang ni tak ada apa-apa berita lagi pasal Phase 4, but we know yang Black Widow tengah shoot sekarang, and kita tahu yang Guardian of Galaxy 3 akan start shooting lepas pada Suicide Squad. And then anything regarding the Phase 4 punya planning apa semua, maybe kita akan boleh dapat teaser sikit masa dekat SDCC 20 hari bulan ni, yang mana Marvel ada slot 90 minutes dekat situ. So aku rasa mesti akan ada something big. Sama-sama kita nantikan. So if korang suka dengan konten yang aku bawakan kali ni, korang boleh tekan subscribe dekat bawah, and korang boleh juga tekan loceng tu untuk dapatkan notification bila-bila aku upload the next video. So until then, ciao, bye, Assalamualaikum.